Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya, Emran Azmi Rosli dalam Berita Pagi Sabah edisi Jumaat 15 Oktober 2021. Berkuat kuasa hari ini kehadiran jemaah bagi solat Jumaat dan solat fardu berjemaah di Sabah adalah 50% kapasiti keluasan masjid dan surau dengan penjarakan fizikal 1 meter dan individu yang lengkap vaksin diberi keutamaan. Kebenaran itu diputuskan dalam Mesyuarat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri COVID-19. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masjid Manjun, jawatan kuasa itu juga membenarkan aktiviti masjid dan surau seperti kuliah maghrib, kuliah duha dan kelas agama mengikut bilangan kapasiti yang ditetapkan. Majlis akad nikah juga dibenarkan di dewan atau ruang khas masjid mengikut kapasiti dewan dan ruang khas tersebut bagi pengurusan-pengurusan jenazah dan ziarah kubur dibenarkan tidak lebih 30 orang. Sementara itu, bagi prosedur operasi standar SOP pengurusan pengebumian dan penghormatan terakhir di rumah ibadat bukan Islam yang juga bermula hari ini menetapkan tempoh upacara tidak melebihi 2 jam setiap sesi dalam tempoh 8 pagi hingga 8 malam. Ia juga mengambil kira 50% kapasiti ruang atau 30 orang dan yang mana lebih rendah. Bagi penghormatan terakhir di rumah kediaman tidak melebihi 3 hari dan kehadiran di tapak perkuburan oleh ahli keluarga tidak lebih 30 orang. Manakala bagi upacara melepaskan abu mayat di sungai atau laut, hanya ahli keluarga dibenarkan dengan tidak melebihi 10 orang. Upacara tidak lebih 2 jam bagi tempoh 6 pagi hingga 6 petang. Sementara itu dalam kenyataan sama Datuk Masidi memaklumkan Sabah merekodkan 691 kes baru positif COVID-19 semalam turun 60 kes berbanding 751 kes kemarin. Daripada jumlah kes baru, 466 kes didaftarkan dalam tempoh 24 jam, manakala kes selebihnya didaftarkan selepas dua hari keputusan diketahui. Datu Masidi berkata tiada daerah yang mencatatkan angka pada paras tiga angka, manakala tujuh daerah mencatatkan kes baru pada catatan satu angka sahaja. Semalam, seramai 656 pesakit sembuh, manakala 2,389 pesakit sedang menerima rawatan dan seramai 121 pesakit memerlukan penjagaan kritikal. Sementara 15 kes kematian dilaporkan di 11 daerah. Mengenai penguatkuasaan SOP, Datuk Masidi memberitahu 20 kompaun melanggar SOP COVID-19 telah dikeluarkan di seluruh negeri penguatkuasaan SOP turut dilaksana di perairan Laut Sabah melibatkan 128 pemeriksaan di kawasan Pantai Timur dan 25 pemeriksaan di perairan Kota Kinabalu dan Labuan. Seterusnya, kita ikuti statistik terkini kes COVID-19 mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Program imunisasi COVID-19 di Sabah akan terus dilaksana bagi memastikan kadar 100% imunisasi penduduk di negeri ini tercapai. Empat daerah di Sabah iaitu Kinabatangan, Sandakan, Tawau dan Tongod masih belum mencapai 60% kadar vaksinasi setakat ini. Sehubungan itu, Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Syahilmi Yahya berkata kajian sedang dilaksana bagi mengenal pasti punca utama kadar vaksinasi daerah berkenaan berada di bawah paras 60%. Kita melihat pelbagai sudut kenapa peratusan di daerah itu masih dalam keadaan yang rendah dan kita mempunyai beberapa faktor yang mungkin menyebabkan Pencapaian peratusan di daerah-daerah tersebut uh, begitu rendah sekali. Beliau berkata demikian ketika di Temui Media dalam Majlis Penyampaian Sijil Penghargaan Qpex kepada petugas pusat pemberian vaksin PPV sempena penutupan PPV di KDCA Penampang. Datuk Syahilmi yang juga Exco Kesihatan Sabah berkata, bagi memastikan pemberian vaksin pada tahap optimum, Jabatan Kesihatan Negeri Sabah mengambil langkah terbaharu dengan melaksanakan program outreach dari rumah ke rumah. Untuk memberi suntikan vaksin kepada individu yang belum divaksinasi. Setakat 15 September lalu 41 daripada 57 PPV awam di negeri ini telah ditutup. Bagaimanapun orang ramai masih boleh mendapatkan suntikan vaksin di klinik kesihatan berhampiran selain di 16 PPV awam yang masih dibuka. Seramai 71,783 individu daripada 91,499 penduduk layak divaksinasi dalam daerah Kota Belud sudah menerima vaksin COVID-19 setakat ini. Jumlah tersebut melibatkan penduduk dalam empat kawasan Dewan Undang Negeri DUN iaitu DUN Pintasan, Tempasuk, Usukan dan DUN Kadamayan. Pegawai perubatan klinik kesihatan Rosok, Dr. Rafida Lamit berkata, jumlah selebihnya 5472 penduduk belum menerima vaksin. Kadar vaksinasi yang melebihi 90% adalah dun tempasuk dan dun usukanlah. Jadi yang di mana dua lagi dun kurang daripada 90% iaitu dun pintasan dan juga dun kedamaian di mana masing-masing adalah 80% Beliau berkata demikian kepada media selepas taklimat kesedaran vaksin dalam program sepakat ad community bersama rakan strategik anjuran Jabatan Penerangan di Kota Blud. Tambah Dr. Rafida jarak perjalanan yang jauh khususnya di kawasan pedalaman dalam Dun Kedamaian dan Pintasan antara punca penduduk belum menerima vaksin kerana sukar ke pusat pemberian vaksin. Sehubungan itu, katanya pihak Jabatan Kesihatan Kota Blod akan terus melaksana program outreach dalam kawasan dun tersebut bagi memudahkan penduduk mendapatkan vaksin. Eastern Sabah Security Command s menggunakan pelbagai cara untuk menjaga keamanan negara khususnya di kawasan Zon Selamat Timur Sabah S-Zone. Antaranya termasuk menjadikan masyarakat di perkampungan pesisir pantai sebagai mata dan telinga pihak berkuasa. Komander Eskom Datuk Ahmad Fuad Othman berkata perwujudan keselamatan komuniti dan rondaan sukarela oleh Eskom dengan kerjasama beberapa jabatan dan agensi kerajaan mampu mencegah kegiatan jenayah melalui penyaluran maklumat berkaitan. Ia termasuk aktiviti jenayah rentas sempadan, pergerakan pendatang asing tanpa izin, parti, pengedaran dadah dan penyeludupan barang-barang kawalan. Kuasa yang besar, mustahil untuk kita masukkan keselamatan berada di semua tempat ni. Di itu kita akan guna pelbagai cara untuk menyelesaikan masalah-masalah yang berkaitan dengan keselamatan dan ancaman di Sabah. Datuk Ahmad Fuad berkata demikian kepada media selepas program keselamatan komuniti dan rondaan sukarela anjuran ESKOM, JPJKK dan JPNIN di Kampung Batu Payung. Program dirasmikan Pembantu Menteri Keuangan Datuk Nizam Abu Bakar Titingan. Menurut Datuk Ahmad Fuad, pihaknya mendapati output yang baik sepanjang pelaksanaan program berkenaan di tiga kampung iaitu Kampung Batu Payung, Tinagat dan Membelua, Tawau. Antara kejayaan yang dicapai termasuk tangkapan 32 parti serta menggagalkan aktiviti penyeludupan barang kawalan dan dadah. Justeru, Eskom bercadang mewujudkan lebih banyak skim rondaan sukarela di kawasan rukun tetangga melalui pewujudan Persatuan Keselamatan Komuniti. Sementara itu, Datuk Nizam berkata penubuhan keselamatan komuniti dan rondaan sukarela di tiga kampung iaitu di Batu Payung, Tinagat dan Kampung Membelua Tawau merupakan langkah terbaik membantu eskom dalam membanteras jenayah, penyeludupan dan kemasukan parti ke daerah berkenaan. Katanya, rondaan kerap dilaksana bersama pasukan berkenaan selain pihak berkuasa berupaya menjadikan Tawau sebagai daerah bebas jenayah khususnya jenayah rentas sempadan. Apa yang lebih penting juga kampung kita akan selamat daripada jenayah-jenayah uh, keganasan seperti apa yang berlaku uh, di kampung Tanduo uh, beberapa tahun yang dulu, yang lalu uh, sehingga wujudnya eskom ini. Datuk Nizam yang juga adun APAS berharap pasukan berkenaan diwujudkan di kawasan kampung yang sering berlakunya jenayah. Pelbagai acara akan dilaksana bagi menyemarakkan sambutan Maulidur Rasul peringkat negeri Sabah. Menurut Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif, antaranya Festival Nasib Moden dan Tradisi, Festival Marhaban dan Berzanji peringkat negeri Sabah. Datuk Muhammad Arifin berkata pihaknya juga menjangkakan sambutan akan melibatkan 300 penyertaan selepas mendapat kelulusan jawatan kuasa COVID negeri Sabah kita ada dua acara yang terbaru iaitu pertandingan puisi berkumpulan sirah nabawi sallallahu alaihi wasallam yang kedua pertandingan video sketsa sirah nabi sallallahu alaihi wasallam kita lihat sama ada sesuai diadakan secara fizikal atau maya jika ada kelonggaran kita akan buat secara fizikal jika tidak kita akan buat secara maya Dato' Arifin berkata demikian kepada RTM selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Tun Dato' Juhar Dato' Mahirudin di Istana Sri Kinabalu. Kunjungan bertujuan mengundang Yang di-Pertuan Negeri hadir ke Majlis Pelancaran Moridur Rasur Peringkat Negeri Sabah yang akan diadakan 19 Oktober ini di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Lawatan delegasi Tawi-Tawi yang diketuai gubernurnya Ismail Mang Isalih mendapat sambutan baik pemimpin kerajaan negeri Sabah. Kehadiran delegasi perniagaan itu disambut dengan jamuan makan malam yang dihoskan kerajaan negeri. Ia diwakili setiausaha kerajaan negeri Sabah, Datuk Seri Panglima Safar Untong dan pengurusi kluster industri minyak sawit, POIC Lahad Datuk, Datuk Seri Panglima Yong Tek Lee. Menurut jurucakap delegasi berkenaan, Benjamin Long, antara misi perdagangan dan pelaburan yang dicadangkan delegasi ini termasuklah potensi penegakan rumpai laut dan pemprosesan hidupan marin di Lahat Datu. Tawi-Tawi memiliki lebih 300 pulau dengan 400,000 penduduk dan 80% daripadanya bergantung kepada tanaman rumpai laut, menjadikan wilayah itu sebagai pengeluar rumpai laut terbesar di Asia Tenggara. Selain mempunyai dua kilang pemprosesan tuna terbesar di rantau ini. Warga kerja RTM Sabah disaran sama-sama menjayakan setiap penganjuran kempen derma darah bagi membantu mengisi keperluan tabung darah di negeri ini. Pengarah Penyiaran Sabah Nur Ain Bakir menyatakan demikian semasa program derma darah yang diadakan di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia Kota Kinabalu. Saya harapkan kepada keluarga Malaysia, sama-samalah kita ada semangat ya untuk uh, menderma darah ya kerana dengan sedikit uh, sumbangan seperti ini kita dapat membantu menyelamatkan nyawa yang lebih memerlukan. Program yang dianjurkan bersama Jabatan Perubatan Transfusi Hospital Queen Elizabeth II Kota Kinabalu ini merupakan penganjuran kali ketiga. Semua orang ramai untuk datang menderma. Tolong kita maintain kita punya supply supaya kita boleh bantu lagi lah orang-orang ramai yang memerlukan darah di hospital. Bagi orang yang di luar sana yang takut untuk menderma, jangan jangan disaulah, tidak sakit, tiada rasa apa-apa, mendermalah bagi untuk orang yang memerlukan. Kempen derma darah ini dirancang untuk diadakan setiap 3 bulan sebagai usaha mempertingkat kesedaran menderma darah dalam kalangan warga jabatan dan secara tidak langsung dapat membantu pesakit kritikal di negeri ini. Baik saudara sekian berita pagi Sabah. Saudara, negara sedang bersedia untuk beralih ke fasa endemik. Teruskan dengan amalan norma baharu. Saya Imran Azmi Rosli salam hormat. Ku di sini Kanap dimensi yang membutakan mataku Aku tersasar jauh dari enigma cintamu Moga kau mengerti apa tersirat di hatiku nya dirimu menguasai seluruh ruang angkasa Aku berlayar jauh tanpa kibaran layarnya Di sini ku berpijak teguh di bumi yang nyata Mana perginya senap cerita kita yang hilang